bersama dengan siapa? Ya, kita bersama dengan Datuk Norman, kita ada CEO KRI Music, kemudian kita ada Datuk Sri Alif Syukri dan juga Datin Sri Syahidah. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Okey, sekarang kita nak sebenarnya kehadiran mereka semua adalah untuk bercakap tentang lagu Abang Nak Tegur 2.0 yang menjadi trending number 2 di YouTube Malaysia sekarang Bukan ni. nombor 1. Nombor 1. Betul tadi. Betul. Datuk salah sikit je. Okeylah, nombor 2, nombor 1 saya nak tanya. Macam mana boleh jadi trending ni? Abang nak tegur pada bercinta, dunia bukan selalu Dia nak indah. buktikan suara dia. Ada masanya. Sedap tak? Ramai orang cakap. Nyanyi live lagi tu. Ramai orang cakap suara mesin lah. Edit banyak. Dia nak buktikan suara dia betul hari ni. Dia nak buktikan dia nyanyi live. Okey, mungkin kita tanya dulu selaku daripada KRU. daripada how do you call Ini saya punya bos. Saya dekat Composer, saya dekat rakaman. Betul, yes. Bila disuarakan idea untuk buat lagu ni? What was the first thing siapa yang that you guys suarakan? did? Sebenarnya saya yang cadangkan kepada Datuk Alif sendiri. Oh, ya? Pasal kami nak cari kelainan. Kalau kita dengar kat radio agak-agak lagu-lagu macam lebih kurang sama je kan. Jadi kita nak jadi kejutan sikit. Itu saya nak kejutkan, saya tanya Datuk Sri Alif, okey tak nak buat kejutan? Minta maaf, I really want to ask this. Apa pendapat orang di industri muzik bila adanya lagu yang bukan daripada penyanyi bersama dengan lagu-lagu lain yang berkualiti ataupun orang kata mengambil Lofa, you ingat suara I tak sedap ke Lofa? You tanya soalan Dia tu tak mengguris kata. perasaan Lofa. That's why I minta maaf awal-awal. Sorry. This is what people orang cakap kan. Because Dato' Alif, memang kita dari dalam business. Orang yang memang penyanyi ni lain kan. Okey. Adakah Datuk rasa tercabar dengan Datuk Vida yang dah buat lagu terlebih dahulu? Gitu. Okey, kepada Datuk Vida, Datuk Sri Vida, hai Datuk Sri Vida, saya kawan dengan dia dan tak ada istilah nak bersaing sebab kita punya genre muzik, karakter dan juga lagu berbeza. Dan saya yakin ramai juga orang buat produk, ramai juga orang menyanyi, ramai orang buat tudung, tapi dia ada keunikan tersendiri. Dan yang paling penting saya yakin dengan vokal suara saya yang sedap. Dan you kena dengar sebab saya tengok dekat Instastory Lofa selalu nyanyi lagu-lagu saya. Ya ke? Macam mana tadi soalan tadi? Saya nak tanya satu. Ustaz, kalau nak katakan artis tak ada salah siapa yang saya tak tahu, saya tak dengar ramai artis yang nak kata komen apa-apa. Tapi setakat ni yang lagu yang pertama je Datuk Sri Vida dan juga Datuk Sri Adi pun komposer dia sama adik saya itu juga. Itulah dia. Pusing-pusing itu je. Tapi dengan yang ada lagu-lagu macam ni, what do you think? Saya rasa Sebagai orang okey, variety lah. Kalau setakat biasa-biasa je kita buat kan. Kadang-kadang artis-artis yang memang dah ada pengalaman pun nak naik dalam YouTube tu punyalah lambat. Dalam seminggu pun nak naik 10,000 pun susah. Saya punya? Tapi Datuk Sri dengan Datin punya versi 2.0 dalam 24 jam 1 juta views. Ya Allah. Okeylah, tu Lofa maknanya kita boleh buat album lah lepas ni. Dia kata okey. Tak, buat lagu, pergi Spain jauh-jauh, buat video klip, letak kat YouTube, kena kecam. Lepas dah kena kecam, buat 2.0, ajak Datin pula. Datin, apa ni second choice? Terpaksa tak ada pilihan isteri solehah. Isteri saya. Solehah. Sebenarnya bagi mereka tak mengenali, saya kenal Datin secara Datin Sri. rapat. Memang dia seorang yang sangat baik. Janganlah macam tu, biasa Dia memang je. sangat lemah lembut dan juga Ya. memang Habis saya ni jahat ke Lofa? bukan nak cakap You nak sebagai kata seorang yang isteri ini jahat banyak sebagai pengorbanan bapa. yang dibuat Betul, yang I baik. nampak dengan mata kasar ini. Datuk Sri. Sama. Banyak yang dipersabar tau dengan Datuk Alif sebenarnya. Ni everything is about you. Everything is about you. Sabar sekejap. Tutup mulut You kejap. tahu tak, I Tanya pakai Datin baju sekejap. mahal kat sini. I nak pergi meletup. You patut puji I, bukan dia. You tahu tak, I belum keluarkan lagi band I. Apa ni? Saya nak cakap, percaturan pertama dikatakan, ni orang yang cakap percaturan pertama dikatakan agak salah bila bertanya dengan Sajat. Kenapa Dan salah, Rofa? menjadi bila dengan isteri sendiri. Are you setuju tak benda tu? Tak tahulah, saya no comment. Saya tak nak. Jujurlah. Okey, jujur saya bagi tahu isteri saya dah suruh sebenarnya saya nak bagi pengumuman kepada Meletup hari ni saya terpaksa ceritalah. Cerita. Sebenar Lofa isteri saya telah mengandung. Alhamdulillah. Sebab dia tak pergi Spain. Dan saya telah pujuk dia pergi Spain sekali dan dia memang tak nak menyanyi sebab dia adalah ex-kumpulan Soleha. Ramai orang tak tahu sebenarnya. Dan dia kata dia tak nak ke depan. You nak menggelenyar ke, you nak over ke, you ke depan. Nak I punya ke kinja belakang. ke, I cakap, jangan pegang I. you kena ke depan. Masyarakat dah menjerit, dah makin hama aku. Bukan saja luar dalam sampaikan saya Tapi rasa you kena pressure. ingat, I nyanyi bukan sebab you, sebab Datuk Norman. Macam mana abang boleh
tolong. Saya minta tolong. Pasal saya dah tengok apabila hari pertama, dia kedua, ketiga, saya nampak dia jumlah dislike dengan like tu bukan macam biasa. Macam versi pertama tu banyak sangat dislike tu. Okey. Jadi saya cakap pada Datin, saya rasa memang kena buat. Macam dapat idea nak gantikan tu? Sebelum dia pun memang dah ada idea pun. Cuma Datin tak nak. Jadi kita pujuklah balik kan Datuk kan. Dia senanglah. Dia screenshot hari kat YouTube. Dia macam mana Datin tengok ni. Ya, saya tengok. Ya, Okey. abang pening lah. Ya, abang pening ni. Abang pening, semua orang dah tak suka ni. Daripada abang nak tegur, jadi abang nak pengsan. Apa kata kawan? Sebenarnya awal selama kita bekerja dengan CEO Racer pun saya tak boleh fokus, saya tak tahu apa masyarakat nak. Dan saya tahu, saya sedar dari awal saya punya suara memang tak sedap dan saya bukan artis yang punya vokal yang sedap macam Anwar Zain. Saya sedar diri, okey. I know my voice tak sedap tapi saya ada bakat dan juga aura. Boleh tak perasan? Boleh. Siapa lagi nak angkat bakul sendiri? Ya, I bukan awal ataupun Lofa tak puji. Alamak, kita So, pula. I memuji diri I sendiri. Boleh? Okey, sabar Datuk, sabar. Boleh. Dia Datuk masuk si ke lah, Happy lah saya dapat baby. Lofa pun tak ada baby. Kita tahu. Mana boleh tanya orang belum kahwin nak baby? Okey, awal-awal. Bila aku baby lagi? Kan kecoh kat Instagram ambil anak angkat dan sebagainya. Yeah. Kali ni bila dah kata ada rezeki dikurniakan dengan dah pregnant sebagainya. So macam mana Datin punya perasaan sekarang ni? Mungkin orang kata rezeki Tak sangka, kan. tak plan. Tak ataupun sangka sebab bila ambil yang first baby tu, tak sampai sebulan lepas tu dah pregnant dah. Kalau orang kata kan selalunya itulah membawa rezeki. Cuma saya tak nak lah kecoh-kecoh sebab takut tak jadi. Sebab nak dekat ya sebab kadang-kadang kau mengandung sebulan lepas tu 2-3 bulan kau gugur takut lah kan. Jadi kita tak nak kecoh-kecoh. Tak, dia keluar jangan kecoh-kecoh daripada mulut Datuk Alif tu macam pelik sangat. Dia kalau- Sebab dia semua benda kan dia kecoh. Tapi memang itulah karakter dia. Datuk Alif ni memang kaki kecoh, Ya. suka buat drama. Drama queen tu title dia tau. Taklah tak. I sesuci lebaran. Sesuci lebaran. Okey, jap. Saya nak tanya Datuk Norman lah, Datuk. Bila orang macam Datuk Alif ni kan, kita tahu dia lantang dan sebagainya. Bila dalam studio dia nak nyanyi, mesti dia tak boleh nak control voice dia keluar. Dia over tu kan? Macam mana tu? Macam mana boleh buat lagu jadi sedap tu? Sebenarnya Adri yang banyak jaga. Saya pun dekat rumah saya tahu dah siap je. Jujur je lah banyak edit. Aduh kan senang. Banyak edit. Tapi Adri kata dia tak susah. Pasal Adri pun tahu nak jaga, nak kawal dia tempo, Ya. macam mana pitching dia, macam mana kawal. Okey. Secara- Macam Datuk pun dia buat praktis lah, kita bagi Berbulan. lagu awal. Baguslah. Bulan. Hati disiplin ni. Yeah. Betul. Saya percaya. Percaya. Datuk seorang yang kalau dia nak, dia akan buat sampai dapat. Betul. Ya, dah Tapi yang dalam Instagram tu dah praktis ke belum? dalam Instagram tu belum awal. Kau ni awal suka chat kelemahan. Tak ada Kau dah. puji sikit aku tak meletup Sebab ni. komen beribu-ribu tu kata, tak sama pun dalam YouTube tu lain. Okey, sebenarnya macam ni. Secara jujur, waktu saya sakit tekak. Ayolah tu. Jawapan klise. Saya sakit tekak. Macam, tak dah lupa nak tanya apa dah. Ya. Lupa. Go. Datin, saya nak tanyalah, orang yang paling kuat dekat dalam keluarga Datuk Seri Ali Shukri ni adalah Datin. Sebab Betul, apa? Bukan tulang senang belakang. nak handle suami yang hari-hari post dekat Instagram. Ya. Kalau aku stres weh. Bangun Kadang-kadang- tidur dia post. Bangun tidur. Sebenarnya Kadang-kadang- kau jealous awal kan? Kadang-kadang- Kau jealous aku pun. Kadang-kadang dia cari pasal sendiri tau. Ya, setuju. Tu memang setuju. Okey, awal dengan Lofa. Saya ingat you all sebagai kawan dan saya very transparent. Saya bukan seorang anak menteri, saya bukan anak raja. Saya adalah daripada keluarga yang biasa-biasa dan ini adalah impian saya. Saya nak menjadi yang dikenali, saya nak menjadi seorang usahawan yang hebat. Saya mengidolakan salah seorangnya adalah Yusuf Aryu. Jadi saya nak jadi seorang penyanyi. Bagi saya selagi kita muda, Habis Norman KRU? Norma Karen nak juga. Kau ni Tak apalah isi. okey nak juga nak cari lah. So daripada kecil saya memang berangan-angan nak itu nak ini tapi tak dapat. So bila dah besar benda tu hasil peluh kita sendiri, kita rasa proud. Wah, seronok dan Ulang sekali. Apa? proud. Proud. Betul ke tak betul? Betul. Aduh oi. Proud tu maksud dia apa? Saya tak juga nak speaking macam Lofa. Lofa kan bahasa Inggeris. Ya. So jadi bila ada benda tu saya rasa ya Allah Tuhanku aku seronok. Tapi tanggapan orang saya menunjuk atau periak. Tapi bila saya tunjukkan saya punya realiti kehidupan saya, kenapa kau pakai kuali buruk? Tak ada, kau tukar ke kuali baru. Kenapa kau pakai jubah buruk? Tak ada ke. So berapa harga dia orang nak tanya. Tapi bila saya Dah lah, membagi tahu. kesimpulannya memang you meriak. I Yelah. tahu dah. Okey lah. Saya suka lah Datin. Okey lah. Okey, one more. Tak ada orang nak pakai saya. Lofa kutuk, kau kutuk, ni kutuk. Tak semua lah. kutuk saya. Saya tak Saya senang. tahu. Saya tak kutuk. Alah, sama Okey. lagi ke? Betul saya cakap sebagai seorang yang mengenal dalam dunia perniagaan, Ya. I like both of you sebagai kawan. Saya sangat bangga dan juga saya
saya suka berkawan dengan both of you. Terima kasih. Sebab diorang orang yang baik, yang Betul, terbaik. tepukan untuk Datuk Sri dan juga Datuk Wan. Okey. Okey. Ni tak nak last word. Kita bagi sikit. Kejap lah. Okey. one more. Apa dia? Okey. Sekarang ni Dia marah lah. tahu. Ya. Dah ingat dah ni. Apa perasaan Sajat sekarang ni? Datuk ke Okey, Sajat? saya nak bagi tahu apa Astaghfirullahalazim, perasaan tak awak. payahlah tanya soalan macam tu. Okey, apa perasaan Lofa? Saya nak tanya sebagai seorang pengacara meletup 2018. Saya nak tanya kepada Lofa. Awak cantik, awak dikenali. Hey, orang tanya dia lah. Ya. Jawab. Dan perasaan Sajat apa? Okey, perasaan Sajat. Dia memahami. Kira Sajat dapat payment free je lah. Okey, secara jujurnya saya dengan dia ada kejutan untuk video klip saya. So korang kena tengok video klip akan siap lagi 2 minggu. Eh, dah pernah Jadi terkejut kepada dah ni. pekecam-pekecam Sajat, saya nak bagi tahu kes saya kena rompak, sumpah dengan nama Allah. Makcik Kak Long, saya merayu, ni bukan drama, ni kisah benar, memang saya kena rompak dan anda kena ni? tengok. Ya, sumpah Dia ni kena ambil. Okey. Kat Spain. kat Spain. Ah. Dah kena rompak dan korang kena tengok dan nak tahu Sajat di mana dan di mana, anda kena tengok lagi 2 Okey, minggu. mungkin sedikit daripada Datuk Norman. Abang Saya Norman. sebenarnya rasa memang terharu lah bila Datuk Sri Alif setuju nak bersama-sama kita dekat bawah dengan KRI Music. Memang kita nak cari kelainan, sentiasa cari kelainan dekat KRI Music. Dan dengan adanya lagu Abang Nak Tegur ni, saya harap yang orang ramai boleh terima dan cuba undi di radio. Lagu ni dimain dekat radio, itu saya harapan saya. Okey, sebelum kita berhenti rehat, Datuk nyanyi sikit. Terus both of you, both of you. Terus, go. Abang nak tegur pada bercinta, dunia bukan selalu indah. Ada masanya laut gelora, tak nak hanyut, bijaklah berlayar. Datin, go. Abang nak tegur. Cepat. Oh, cepat. Cepat. Jangan lambat-lambat. Hati-hati. Bercinta ada